Masuk kepada tata cara solat yang berkualiti. Tata cara solat yang berkualiti masuk pada cara solatnya itu sendiri. Tadi dah sebelum solat kena satu berwuduk. Itu kewajipan kita. Syarat sah solat adalah wuduk. La solata liman la wudu'alah. Tak ada solat bagi orang yang tak ada wuduk baginya. Okey, ini berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Wahai orang-orang yang beriman, ini dalil dah selalu kita dengar. Apabila kamu berdiri nak solat, kamu nak mendirikan solat, faghsilu, cucilah dulu. Maka cucilah wujuhakum, wajah kamu, wa aydiyakum, dan tangan kamu, ilal marafiq, sampai ke siku. Cuci tangan, cuci wajah dan tangan sampai ke siku. Wamsahu biru'usikum, dan sapulah kepala kamu, wa arjulakum, dan cuci kaki kamu, ilal ka'bain, kepada sampai ke dua mata kaki. Wa in kuntum junuban, dan jika sekiranya kamu dalam keadaan junub, fattaharu, maka kamu bersucilah dulu. Mandi wajiblah dulu kalau dalam keadaan junub. Siapa? Tak apa, sudah. Sudahkah belum? Kenapa tak dapat di off-kan punya dedek ni? Kita dengar clear, Ustaz. Ya, kenapa dedek tak dengar? Okey, jadi wa in kuntum marda, dan kalau sekiranya kamu sakit, kalau kamu dalam keadaan sakit, au ala safarin, ataupun dalam perjalanan, au jaa ahadum minkum minal ghaid, ataupun datang salah seorang pada kamu daripada yang membatalkan wuduk, aula mastumun nisa, ataupun kamu menyentuh perempuan, falam tajidu ma'an, maka jika kamu tak jumpa air, fatayammamu sa'idan thayyiba, maka kamu cucilah, sapulah, bertayamumlah kamu dengan tanah yang bersih lagi baik. Famsahu biwujuhikum, maka basuhlah, sapulah muka kamu, wa aidikum, dan dua tangan kamu daripadanya. Ma yuridullahu liyaj'ala 'alaikum min haraj, Allah tak menginginkan untuk menjadikan kamu bersusah, walakin, tetapi yuridu liyutahhirakum, menginginkan untuk membersihkan kamu, waliyutimma ni'matahu 'alaikum, dan untuk menyempurnakan nikmatnya kepada kamu, la'allakum tashkurun, mudah-mudahan kamu bersyukur. Jadi di sini wajibnya berwuduk, wajib berwuduk, iaitu sebagaimana anggota wuduk kita lah, faghsilu wujuhakum, basuh muka kamu, wa aydiyakum ilal marafiq, dan tangan sampai ke siku. Maknanya kalau tangan sampai ke siku, kita start berwuduk daripada ujung jari sampai ke siku, bukan daripada siku ke ujung jari, bukan daripada siku ke ujung jari, tapi dari ujung jari ke siku, dari ujung jari ke siku kita basuh, kita lebihkan sedikit, kerana di dalam hadis nyatakan orang nanti akan bercahaya, iaitu anggota wuduknya. Jadi mana yang dia basuh itu akan bercahaya. Jadi kalau berlebih daripada yang kita basuh, insya-Allah berlebihlah cahaya yang ada dalam tubuh kita nanti. Tapi kalau kurang, tak sahlah solat kita. Kalau tak kena semua, tak sahlah solat kita. Jadi
Dan kemudian muka, kawasan muka, pastikan kawasan muka adalah semua daripada tempat tumbuh anak rambut sampai ke dagu, ya, sampai ke dagu, bawah dagu, kemudian dari anak telinga kanan sampai ke anak telinga kiri, ya, dari tempat tumbuh rambut. Jadi tak boleh dalam, kalau pakai tudung kita tak dapatlah kita nak berwuduk, ya, kena dibuka tudung daripada tempat tumbuh rambut sampai ke bawah dagu, daripada telinga kanan sampai ke telinga kiri. Itulah dia anggota wuduk kita. Itu yang disebut dengan wajah kita, ya. Itu yang disebut dengan wajah. Jadi faksilu, basuh. Basuh tu bukan dengan menepukkan air ke muka, tidak, tapi dengan menggosoknya, ya. Menggosok termasuklah yang ada dekat-dekat mata, apa semua lekuk-lekuk yang ada dekat mata, dekat tepi, dekat hidung, semuanya kita basuh sampai air rata di seluruh muka kita tadi. Jadi tidak cukup dengan kita ambil air pak. Air pak tu bukan memukul muka, tetapi adalah membasuh muka, ya. Kemudian tangan tadi, kemudian wamsahu biruusikum, sapu kepala. Kepala tak dibasuh, disapu sahaja, ya. Sapu saja, ambil air, sapukan daripada dahi sampai ke pertengahan kepala. Jadi mungkin ada juga dulu ada juga orang bertanya, macam mana Ustazah kalau kita ambil ujung rambut kita sapu, itu namanya bukan kepala, ya. Dia bukan disuruh menyapu rambut, tapi menyapu kepala. Bukan membasuh rambut, menyapu kepala. Jadi yang kepala tu sejak daripada tempat tumbuh rambut tu sampailah ke belakang. Tu yang kepala. Jadi tidak cukup dengan kita ambil ujung rambut kita basuh lah, tu tak boleh. Jadi pada kepala. Okey, kemudian tu disapu sahaja. Kalau dalam mazhab Syafi'i sekurang-kurangnya 3 helai rambut kata dia. Tapi janganlah buat yang sekurang-kurangnya tu. Buatlah yang terbaik, ya. Kalau beramal tu, amalan ibadah kita usahakan yang terbaik, bukan yang paling minim atau paling kurang tu, janganlah dibuat demikian. Jadi sapu kepala, kemudian wamsahu biruusikum wa arjulakum, kaki bukan disapu, kaki dicuci, karena dia famsahu wujuhakum, jadi hanya dengan arjula. Mana lam tu berbaris di atas, maknanya sapu kembali kepada membasuh tadi, ya. Jadi basuh kaki daripada ujung jari sampai kepada mata kaki, al-ka'bain, ke buku lali. Jadi wa arjulakum ilal ka'bain, dan kaki kamu sampai ke buku lali. Jadi tidak boleh daripada buku lali ke ujung kaki, tidak, ya. Cara wuduk yang sempurna kita buat daripada ujung jari sampai ke buku lali. Kalau tangan pun dari ujung jari sampai ke siku. Jangan daripada siku ke ujung jari. Jangan terbalik-balik, ya. Itu tak boleh terbalik. Okey, kemudian dalam ayat tersebut, wa in kuntum junuban, kalau kamu dalam keadaan junub. Dalam keadaan junub maknanya berhadas besar. Berhadas besar, imma kerana keluar mani, ataupun kerana haid, ataupun kerana bersetubuh. Kalau dalam keadaan junub, fattaharu, maka kamu mandilah dulu, sucikan diri kamu dulu, angkatkan dulu hadas besar, baru boleh berwuduk, ya. Tak boleh kita berwuduk saja, tak boleh, tak cukup. Kerana kalau untuk hadas kecil memang dengan berwuduk. Untuk hadas besar, cara membersihkan atau mengangkatkannya adalah dengan cara mandi wajib. Okey, kemudian wa in kuntum marda, kalau kamu dalam keadaan sakit. Ini keringanan yang dibagi oleh Allah. Wa in kuntum marda, kalau kamu dalam keadaan sakit, aw ala safarin, atau dalam perjalanan, sakit ataupun dalam perjalanan, aw jaa ahadukum minal ghaid, ataupun batal wuduk kamu, jaa ahadum minkum minal ghaid, batal wuduk maknanya keluar kentut kah, kencing kah, apa semua, maka aula mastumun nisa, ataupun tersentuh perempuan, perempuan yang bukan muhrim tersentuh tapi tak ada air, falam tajidu ma'an, tak ada berjumpa dengan air, nak berwuduk air tak ada, kebetulan dah lama air tak datang, yang ada air untuk minum je,
tidak ada air untuk wuduk. Sedangkan kita dalam keadaan, boleh jadi dalam keadaan dalam perjalanan atau sakit ataupun dalam keadaan junub, tapi tidak ada air nak berwuduk ataupun nak mandi, maka ada keringanan dibagi oleh Allah adalah dengan jalan fatayammamu sa'idan thayyibah, maka kamu bertayamumlah dengan tanah yang baik, tanah yang bersih, dengan tanah, bukan dengan pasir ya, bukan dengan pasir. Ini tanah dengan pasir berbeza ya. Kalau pasir tu tak mau dia jadi debu, kalau tanah dia akan jadi debu ya. Jadi bertayamumlah dengan tanah yang baik, tanah yang bersih. Yang mana tanah yang bersih? Tanah yang tidak ada kena najis, tak ada kena najis. Jadi andai katalah di halaman kita ada tanah, kita nak bertayamum, sebelah atasnya kita tak tahu, mungkin kena pijak anjing kah, adalah yang kita ragu-ragui, kikis dulu tanah tu, ambil yang sebelah dalamnya. Dan yang terbaiknya kalau ada pun dekat umpamanya dinding tebing-tebing, itu lebih baik, lebih mudah lagi kita yakin dengan kebersihannya kalau di tebing-tebing tu. Jadi dengan tanah yang baik. Macam mana cara bertayamum tu? Famsahu, sapulah wujuhakum, muka dan tangan. Jadi kalau nak bertayamum tu, macam mana pun najis hadas kita, baik hadas tu berat ataupun hadas tu hadas besar atau hadas kecil, tetap juga yang tayamum itu adalah menyapu muka dan tangan sahaja ya, menyapu muka dan tangan sahaja. Tu cara bertayamum tu. Orang katakan kalau umpamanya kita hendak mandi wajib, kita nak solat tapi tak ada air, kita sudah junub tapi tak ada air, maka kita bertayamumlah untuk membolehkan kita solat. Tayamumnya dengan niat untuk mengangkatkan hadas besar. Jadi letakkan tanah di atas di atas kertas, umpamanya ratakan tanah, kemudian sudah tepuk, buang debu yang kasar, sapukan di muka. 1 kali saja, bukan 3 kali, 1 kali saja sapukan sampai selesai di muka, dan kemudian buang debu yang bekas tadi, ambil lagi di tempat yang belum kita tekap tadi. Letak tangan, tengkuh tangan, kemudian sapulah tangan kanan dulu, letak di bawah, di punggung tangan kiri letak di punggung tangan kanan sampai siku, kemudian pusingkan sampai depan. Kemudian begini, jangan gini, kemudian buat lagi kiri, begini, kemudian gini, baru kita sapukan selati jari-jari kita. Itu saja dah dapat dah berwuduk sekiranya tak ada air. Jadi kenapa Allah suruhkan kita bertayamum? Bukan nak menyusahkan, tetapi adalah untuk mensucikan kita dan untuk mempermudahkan kita dan memberikan menyempurnakan nikmatnya kepada kita ya. Menyempurnakan nikmat maknanya Allah bagi kita kelonggaran, menjadikan kita tetap dapat melakukan salat walaupun tak ada air. Itu makna daripada ayat yang dinyatakan oleh Allah di dalam surah Al-Baqarah ni kan. Surah Al-Maidah ayat 6. Manakala Nabi SAW menyatakan, bersabda, la tuqbalu salatan bighairi tuhur, tak diterima solat tanpa suci, tanpa bersuci. Maknanya kalau tak ada wuduk, salat tak diterima walaupun salat tu khusyuk ya. Tapi kalau tak ada wuduk, tidak diterima. Jadi maknanya wuduk itu adalah hukumnya wajib. Hukum wuduk adalah wajib untuk solat ya, untuk melakukan solat. Okey, sekarang ni ada sedikit tambahan. Bersuci dari segala kotoran dengan cara berwuduk. Menghadaplah kepada Rabbmu, kepada Tuhanmu dalam keadaan suci. Ketahuilah bahawa wuduk itu memiliki makna zahir dan batin. Jadi maknanya berwuduk mensucikan diri kita, mensucikan badan kita untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala.
Wuduk secara zahir adalah membersihkan badan dan seluruh anggota untuk melakukan ibadah, ya. Seluruh anggota yang diwajibkan wuduk, kita bersihkan. Sedangkan wuduk secara batin adalah membersihkan hati. Jadi sambil berwuduk tu bersihkan hati dari segala kotoran dosa dan kemaksiatan dengan cara bertaubat. Jadi wuduk tu termasuk juga kita dengan bertaubat, karena selepas itu kita akan baca doa. Doa selepas wuduk ada kaitan dengan taubat. Jadi wuduk membersihkan anggota badan dan juga membersihkan diri daripada dosa. Dan daripada dosa dan kemaksiatan dengan cara bertaubat. Oleh kerana itu Allah menyandingkan ataupun mendekatkan antara taubat dengan bersuci. Sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat, Allah menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Selalu didekatkan Allah. Allah suka dengan orang yang bertaubat dan suka dengan orang yang suci. Jadi taubat dengan suci itu sentiasa didampingkan oleh Allah. Karena taubat adalah mensucikan diri daripada dosa, sedangkan berwuduk adalah mensucikan diri daripada kekotoran, daripada hadas dan kekotoran. Dan sesudah itu kita baca doa, kan. Selepas kita berwuduk kita baca doa. Doa yang kita baca, mula-mulanya kita baca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ini selalu kita baca. Ini untuk apa? Untuk suci juga. Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang layak disembah kecuali Allah. Ini pelajaran kita semalam, kan. La ilaha illallah tu. Tiada Tuhan yang layak disembah kecuali Allah. Wahdahu, esa, ya, yang esanya. La syarikalah, tidak ada syirik baginya. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan aku juga bersaksi bahawa Nabi Muhammad adalah hambanya dan rasulnya. Jadi selepas berwuduk, mensucikan badan daripada najis dan hadas, maka kita disunahkan untuk membaca doa. Yang pertama, sebelum baca doa kena kita bersyahadah dulu. Maknanya untuk mensucikan kita daripada syirik, ya, mensucikan kepercayaan kita daripada syirik, menyatakan bahawa Allah adalah esa, ya, tak ada syirik bagi Allah. Dan kemudian sesudah itu baru kita baca doa. Baca doanya, Allahumma ja'alni Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Itu doanya. Jadi mula-mulanya bersyahadah, sucikan akidah kita daripada syirik, dan kemudian baru kita berdoa supaya kita termasuk orang yang bertaubat. Allahumma ja'alni, ya Allah jadikanlah aku minat tawwabin, daripada orang yang bertaubat, wa ja'alni minal mutatahhirin, dan jadikanlah aku daripada orang yang suci. Jadi itu doa kita selepas wuduk. Baca doa dengan penuh penghayatan. Tapi kadang-kadang kita baca doa ni tak ada penghayatan kita. Sambil berdoa, sambil berjalan juga, kan. Tak ada dihayati. Tapi sebenarnya sepatutnya baca asyhadu alla ilaha illallah tu pun dengan penuh penghayatan, nyatakan bahawa kita tidak mensyirikkan Allah. Dan kemudian baru kita baca minta doa bahawa Allah menjadikan kita orang yang suci dan orang yang bertaubat dan bersuci. Jadi kita berwuduk tu menjadikan semua dosa kita diampunkan oleh Allah. Itu di antara hikmah daripada wuduk tadi, ya. Semua dosa-dosa kita yang ada kaitan dengan diri kita diampunkan oleh Allah. Coba kita perhatikan, ya, apa anggota wuduk kita. Apa anggota wuduk kita? Anggota wuduk kita di antaranya yang pertama adalah muka kita. Muka ini sentiasa terdedah kepada dosa. Sentiasa terdedah kepada habuk, ia juga
kepada dosa ia juga. Allah tidak suruh basuh tengkuk kita, tidak. Allah tak suruh basuh belakang kita. Allah suruh mano yang terdedah kepada habuk dan juga kepada dosa. Kadang-kadang kita tak sengaja dah buat dosa dah. Kita lalu senyum kita dengan orang yang tak patut kita senyum dengan dia. Dah berdosa dah. Orang tengok muka kita berdosa dah. Itu dosa yang nampak. Tapi kalau umpamanya lagi dosa muka kita yang terdedah. Umpamanya di dalam Facebook kita, di dalam WhatsApp kita adalah gambar-gambar yang kadang-kadang gambar-gambar tu tidak patut dilihat oleh orang. Jadi itu pun dosa. Jadi muka kita disuruh basuh oleh Allah adalah kerana dia terdedah kepada dosa. Dan juga dia terdedah kepada habuk. Kalaulah muka ini satu hari tidak dibasuh, tegang dia, cepat rosak muka ni. Tapi Allah suruh kita solat 5 kali sehari semalam. Maknanya setiap jam sekian tu rasanya muka tu dah mulai kering, suruh basuh muka kamu, cuci dosa kamu. Sayangnya Allah lagi dengan kita. Kemudian juga ada yang berkaitan, benda-benda yang berkaitan dengan selain daripada muka tu, mata kita. Mata kita banyak dosa dia. Mata ni juga disuruh basuh kan. Mata, mulut, muka ada mulut di muka kita juga yang banyak dosa, itu disuruh oleh Allah untuk basuh. Bukan Allah, kalau Allah suruhlah kalau nak berwuduk basuh buku punggung belakang kamu, Allah alangkah susahnya kita. Tapi ini tidak disuruh basuh muka, kerana muka itulah yang banyak dosa, banyak habuk juga. Jadi dengan berwuduk Allah ampunkan, Allah gugurkan segala dosa yang ada daripada muka kita. Begitu juga tangan kita ni terdedah juga dengan habuk, terdedah juga dengan dosa. Banyak dosa tangan. Kalau dulu dosa tangan mungkin curi barang orang, ambil barang orang. Sekarang dosa tangan lebih banyak lagi. Memforwardkan macam-macam, memfitnah, membuat di dalam tulisan-tulisan WhatsApp. Itu banyak dosa. Jadi dengan kita berwuduk, gugurlah dosa-dosa kita. Begitu juga telinga tak wajib ya. Telinga sunnah saja. Jadi kepala banyak dosa. Otak kita macam-macam yang terfikir oleh otak, ini dosa juga. Begitu juga kaki kita yang kadang-kadang pergi ke tempat-tempat yang tak betul. Jadi dengan berwuduk Allah suruh sucikan anggota kita yang terdedah kepada dosa dan maksiat. Okey. Kemudian dengan selepas berwuduk kita boleh menyempurnakan pensucian jasmani dan rohani kita, maka diizinkanlah kita untuk mendapatkan kemuliaan menatap Allah dan berdiri di hadapannya. Jadi selepas kita berwuduk itu, kita badannya dah bersih, dah suci, dah pakai pakaian yang bersih, berdirilah di hadapan Allah untuk menghadap dia. Ya. Bukan untuk izin saja, tetapi di atas itu adalah adanya pembalasan setimpal. Bukan Allah bolehkan kita menghadap Allah saja, tapi ada ganjaran pahala yang banyak yang akan dibagi oleh Allah terhadap orang yang nak menghadap dia. Hal itu terjadi manakala engkau bisa memanfaatkan kesempatan bersuci ini dalam menghadapkan diri kepada Allah sebelum mengotori lagi dengan dosa-dosa yang lain. Jadi sebaiknya bila kita sudah berwuduk tu, kalau boleh langsunglah kita solat. Tapi kadang-kadang ni syaitan ni mengacau. Lepas berwuduk tu bukan solat, pergi dapur makan dulu sikit. Pergi ambil telefon, colek dulu sikit. Ini tak mau. Jadi kita dah bersih, patutnya kita hanya hadapkan diri kita kepada Allah selepas kita suci dan bersih tadi. Jadi itu dia wuduk kita ya. Dan kemudian kalau umpamanya kita dapat berwuduk, kita solat selepas berwuduk langsung, mungkin kita dapat sebagaimana yang dinikmati oleh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah, kita tahu dia adalah waktu Rasul Isra Mi'raj, Rasul dengar ada tapak kaki, bunyi tapak kaki Bilal di surga kan, telapak kasut dia di surga. Jadi bukan kasut lah, itu selipar lah kan. Jadi ditanya oleh Rasul kepada Bilal, wahai Bilal, apa amalan yang kau buat, apa ibadah yang kau buat sampai aku dengar bunyi tapak kasut,
bunyi selipar engkau di surga. Apa Bilal cakap, saya tidak dapat buat apa-apa ya Rasulullah, tidak ada apa-apa ibadah yang saya buat, tapi setiap saya lepas berwuduk, saya pastikan diri saya sentiasa dalam keadaan berwuduk, dan setiap selepas berwuduk saya langsung solat, kata dia. Langsung solat sunat wuduk. Yang kita ni tidak ada lah, ya, jarang. Mungkin kalau ada mungkin 1 daripada 1000 orang mungkin tak akan ada. Berwuduk tu mungkinlah biasakan di dalam berwuduk, tapi selepas berwuduk tu tak kena dolah lah kita membuat salat sunat wuduk. Tapi kalau Bilal dia buat salat sunat wuduk, ya, selepas dia berwuduk. Jadi maka Bilal itulah mendapat kedudukan yang tinggi di dalam surga. Allah bagi surga pada dia walaupun amalannya tak banyak. Yang aneh adalah jika engkau hendak menghadap kepada salah seorang raja di dunia ini, maka engkau akan mengenakan pakaian yang terbaik dan memakai perfume yang paling wangi. Padahal sebenarnya membersihkan badan sebersih-bersihnya serta berhias itu mungkin lebih layak kita bagikan kepada Allah, bukan hanya kepada orang-orang tertentu. Ini bukan main lagi kita kan. Kalau nak pergi jumpa YB, entahlah apa-apalah minyak wangi yang kita guna. Macam manalah pakaian kalau boleh semuanya satu suit apa semua. Itu nak jumpa YB, nak jumpa macam-macam. Ataupun umpamanya kalau orang yang muda nak jumpa mertua, calon mertua, bukan main lagi. Tapi kalau nak jumpa Allah, tak tahulah pakaian macam mana. Saya ingat bagaimana kita berwuduk dan kita mandi itu. Saya teringat ada satu cerita. Ini B.J. Habibie, ya, itu bekas Presiden Indonesia. Dia dulu belajar di US. Dia belajar US tahun 50-an lah macam tu dia belajar. Kemudian dia belajar di satu universiti yang terbaik. Di sana dia sama-sama belajar dengan orang-orang Yahudi, beberapa orang Yahudi. Dia orang Islam, dia orang Indonesia. Dia belajar dengan beberapa orang Yahudi dan dia ini mendapat tempat terbaik di dalam kelas tu. Tapi pada masa itu dia selalu dapat nombor 3. Ada kawannya 2 orang, orang Yahudi selalu dapat nombor 1 dan nombor 2. Dia dah berusaha sebanyak-banyaknya untuk mengalahkan orang tadi, tapi tak dapat. Jadi akhirnya dia dekati kawannya tu, dia tanya, apa sebenarnya, kata dia, sebabnya maka kamu ni selalu lebih apa daripada saya, lebih tinggi nilai kamu daripada saya, sikit je lebih tinggi nilainya. Kamu tahu tak, kata orang tu dengan B.J. Habibie ni, kami yang berdua ni malam-malam bangun malam dalam jam 3, kemudian kami mandi, bersihkan badan kami, bersihkan segala-galanya, kemudian pakai pakaian yang cantik dan pakai minyak wangi, dan kemudian kami baca Al-Quran, kata dia. Kami baca Al-Quran dan kami tadabbur Al-Quran tu. Tu kata B.J. Habibie ni, kau pentadabbur Al-Quran sedangkan kau bukan Islam. Kau ni orang Yahudi. Ya, kami tak Islam, kata dia. Tetapi kami tahu bahawa Al-Quran itu banyak hikmah dia. Mentadabbur Al-Quran menjadikan kita adalah lebih cerdas, lebih pandai, macam-macam lah, kata dia. Itulah sebabnya, katanya, kerana kami tadabbur sampai pagi. Kami buat, baru kami ulang kaji pelajaran. Tapi jadi BJ tu fikir, orang kafir katanya kan dapat dia mentadabbur Al-Quran. Maka dia pun mulai dari itu dia sangat malu pada dirinya. Yang aku ini orang Islam, tak ada tadabbur Al-Quran, tak ada baca Al-Quran hari-hari, kata dia kan. Dan tak pula kasih bersih badan apa semua. Mulai dari hari itu dia bangun jam 3, kemudian dia mandi, lepas mandi dia bersihkan badan dia, kemudian dia pakai wangi-wangian, dia salat tahajud. Dia salat sunat tahajud, salat sunat hajat, lepas tu dia baca Al-Quran dan tadabbur Al-Quran. Sejak daripada hari itu sampai akhir daripada pembelajarannya, dia memegang ranking pertama terus di dalam kelasnya. Sampai kawannya ini, tak dapat. Kenapa ni dia lebih hebat daripada kita? Ya, kerana yang B.J. Habibie ni dia solat sunat tahajud. Dia mengadu pada Tuhan. Orang ni tidak, sekadar nak ambil manfaat daripada Al-Quran. Jadi dia bersihkan diri dia. Itulah orang. Jadi kita ni nak solat
kena bersihkan diri kita, kena sucikan diri kita supaya kita dapat mencapai makna terbaik daripada salat tersebut. Tapi kadang-kadang dalam umur kita sekarang ini, saya sendirilah dalam umur sekarang ini dah berwuduk, baru lepas wuduk batal wuduk. Ada tak ibu-ibu macam tu? Ada tak? Baru lepas berwuduk, lepas tu batal wuduk, ulang balik lagi berwuduk balik, ulang berwuduk balik, batal wuduk lagi. Macam itu kita kan. Tapi kalau dipikir ya kita terus. Kalau kita fikirkan kekuatan keinginan kita, kenapa dah berubah lah, dah elok pula apa lain ni. Okey, kita ulang berwuduk tu adalah pahala dia. Kita ulang berwuduk ada pahala dia, insya-Allah lah. Macam tu, walaupun kadang-kadang rasanya sampai 3-4 kali berwuduk untuk satu solat, batal wuduk sampai minta pada Allah, ya Allah tolonglah kekalkan wuduk aku sampai aku selesai dalam ibadah ini, ya Allah tolonglah ya Allah. Jadi dah betul-betul kita meminta pada Allah. Alhamdulillah kadang-kadang Allah kabulkan permintaan itu. Jadi Allah nak uji kita dalam segi wuduk ni, ya. Allah nak uji kita. Baru lepas wuduk batal lagi, lepas wuduk batal lagi. Tak tahulah apa makanankah kita yang salah apakah, ataupun Allah nak bersihkan diri kita sebelum kita salat betul-betul. Allah nak uji, bersihkan betul-betul umpamanya, ya. Okey, jadi sekarang ini renungkan bagaimana Allah menjadikan wuduk sebagai ibadah tersendiri yang menyebabkan terhapus dosa, ya. Wuduklah penghapus dosa. Dia akan bisa menghapuskan sedikit pun daripada dosa-dosa. Wuduk yang demikian itu tidaklah diperintahkan dan tidak akan sah salat dengannya kalau wuduk tak betul. Oleh kerana itu di antara syarat sah salat ialah menghilangkan najis dan menutup aurat, dan tidak disebut ada pahalanya yang didapatkan sebesar pahala wuduk. Jadi syarat sah wuduk, syarat sah solat wuduk inilah yang pahalanya paling besar. Kalau nutup aurat dalam solat tu, menghadap kiblat dalam solat tu, tak ada disebutkan apa pahala dia. Tapi yang berwuduk ni memang pahalanya sangat besar, menghapuskan segala dosa kita. Okey, kemudian renungkanlah pula rahmat Allah yang telah mensyariatkan wuduk dengan cara membersihkan anggota badan yang paling banyak bersentuhan langsung dengan berbagai bentuk maksiat, agar engkau membersihkan dosa-dosa, serta paling banyak tampak dan terkena debu, agar engkau membersihkan dari kotoran. Dan lagi semuanya itu adalah anggota badan yang paling mudah untuk dibersihkan, di mana seorang tak ada kesulitan untuk mengulang-ulang membasuhnya. Anggota tersebut dalam sehari semalam merupakan hikmah yang mengagumkan dari disyariatkan wuduk terhadap sebagai anggota wuduk. Jadi hikmahnya sangat besar, ya. Dengan apa anggota wuduk tu, itulah sangat besar. Kalau Allah suruhlah membasuh yang lain mungkin susah kita, tapi ini tidak membasuh anggota yang sentiasa terdedah dengan dosa dan maksiat, disuruh berulang-ulang dengan bila setiap wuduk tu gugur dosa, setiap wuduk gugur dosa, sampai titis-titis dosa daripada jari dari kuku pun akan terhapus dengan cara berwuduk. Itu syarat sah solat yang pertama, ya. Okey, jadi rasanya wuduk tu itu masuk yang doa tu nanti, ya. Kita teruskan doa tu nanti. Dia ada doa, ada macam-macam doa yang diapakan oleh Rasul ni. Jadi insya-Allah itu pada pelajaran yang akan datang. Sekarang hari sudah jam 4:04. Sudah jam 4:04. Jadi kita pelajari ataupun kita bincangkan mengenai wuduk, apa hikmah daripada wuduk, dan apa hikmah terbesar daripada wuduk yang disuruhkan Allah untuk kita memulai solat kita, supaya kita berdiri di depan Allah dalam keadaan suci daripada najis, suci daripada hadas, suci daripada dosa dan maksiat, dan akidah kita pun akidah yang suci daripada mensyirikkan Allah. Jadi mudah-mudahan selepas ini kita akan lebih menghayati kita dalam wuduk, ya. Lebih melakukan wuduk dengan penuh penghayatan supaya kita dapat mencapai apa yang dimahukan Allah di dalam ibadah kita.
Okey, kalau ada yang nak bertanya silakan.